Assalamualaikum. Kembali dalam 15 minit bersama YB dan hari ini kita bersama-sama dengan Yang Berhormat Ganabati Rauh Firaman, Ahli Parlimen Kelang dan saya paling utama teruja untuk berkongsi dan kita nak mohon pandangan balas daripada YB sendiri eh, YB, ah. berkenaan dengan titah diraja baru-baru ini. Oh, Saya teruja sekali eh, bila saya dijemput uh, oleh bernama itu pertama. Uh, berkenaan tentang uh, titah diraja yang di Pertuan Agong, saya nak merujuk kepada beberapa isu yang penting yang mana pertengahan beliau, tuanku berkenaan uh, kepentingan infra, kepentingan kesihatan dan juga pendidikan yang perlu diutarakan. Saya sangat tertarik sebab perkara seperti ini adalah antara yang mana semua wakil rakyat uh, akan bangkit bagi uh, keprihatinan kawasan masing-masing. Uh, tidak terlupa saya kawasan di Kelang merupakan satu kawasan yang padat penduduk. Ya. Ya, kita keperluan kita untuk infra itu sangat tinggi. Ya. Kita tahu uh, selalunya Kelang sangat popular for no good reason. that is banjir. Isu-isu ya. okay. ya, banjir apabila kita bangkitkan sering. Uh -huh. So agar uh, saya harap dengan uh, tuanku sedri yang mana yang di Pertuan Agung sebelum ini memang uh, tuanku uh, Sultan Selangor sendiri pernah bangkitkan isu-isu banjir hmm. tentang infra. So, saya harap perkara-perkara begitu patut diberi perhatian yang khusus oleh kerajaan. Dalam pada itu juga tentang pendidikan uh, sebab uh, bandar Kelang ni adalah bandar yang tertua di kawasan tersebut. Bila Shalam dibangunkan, kota raja dibangunkan, kapal dibangunkan, walaupun dibangunkan dengan penduduk, tapi mereka semua belajar di kawasan Kelang. Maka sekolah-sekolah tersebut telah melepasi paras mereka. Kalau ia dibina untuk 1,500, hari ini melepasi 3,600. So, maka keperluan sekolah itu tinggi. Begitu juga dengan kesihatan hospital Tunku Ampur Rahimah yang mana padat dengan uh, pesakit dan sebagainya. Tempoh masa yang perlu tunggu ramai dan uh, kekurangan kaki tangan seperti doktor dan uh, nurse antara yang paling diutarakan. Namun begitu saya percaya kerajaan Madani hari ini yang mana sangat prihatin dan mereka ada rancangan-rancangan khusus yang mana mereka telah membawa mempertengahkan isu-isu ini dengan baik sekali peruntukan yang telah diturunkan agar saya percaya perkara ini akan diberi pertimbangan hmm. dengan Tita Tuanku. Hmm. Satu lagi perkara yeah. Tita Tuanku saya tak dapat lepasnya adalah Tita Tuanku menyatakan ahli parlimen perlu bertindak sebagai barisan penting pentahap penting perpaduan. Mm -hmm. saya teruja apabila tuanku membawa perkara begitu men, menaruh harapan kepada wakil rakyat supaya membina perpaduan mm -hmm. yang mana kita nampak semakin hari semakin jelas dengan media sosial dan sebagainya yang mana sentiasa kita nampak mereka ada yang juga perkara yang cuba mengapi-apikan atau membina Uh, tembuh di antara kaum dan sebagainya. Hmm. Saya tertarik dan saya menyunjung kasih kepada ya. Tita Tuanku hmm. agar semua orang di rakyat Malaysia hmm. ni hmm. bukan sejauh kira hmm. semua ambil uh, Iktibar agar perpaduan patut diutarakan Baik itu sudah pasti. Dan kalau kita melihat lebih uh, daripada dua tahun ini mentadbir negara di bawah payung kerajaan madani dan juga kerajaan perpaduan, apakah naratif yang tepat Boleh bergambarkan situasi terkini di sudut ekonomi inisiatif dan sebagainya saya nampak ya pertama sekali lepas beberapa kerajaan yang mana tumbang akibat tak, tak stabil dan apabila uh, kita kerajaan madani tertubuhnya kestabilan telah membawa satu naratif yang positif uh -huh. yang mana kita nampak uh, ekonomi kita bertambah baik dan kita nampak program-program uh, yang disusun atur seperti uh, bantuan bersasar uh -huh. kepada masyarakat yang benar-benar diperlukan nampaknya ia memberi kesan eh. kita boleh nampak perkara-perkara begitu dan juga kita ada naratif yang membana digunakan supaya kita perlu membawa bantuan-bantuan <coughs> ini supaya jangan ada ketirisan yeah. so um yang mana PMX kita kita nampak yang paling penting adalah bagaimana beliau cenderung untuk mendidakan uh, korupsi dalam sistem pentadbiran kita. Hmm. Ia memang saya membawa satu keadaan pendekatan yang baik begitu baik dan uh, saya juga harap eh, kerajaan yang stabil ini akan membawa keadaan yang apabila ekonomi bertambah baik, ia akan memberi peluang kepada kerajaan yang sedia ada untuk uh, menambah pendapatan negara. Apabila pendapatan negara ditambah dan sudah tentunya rakyat akan dapat lebih banyak peluang ya. pekerjaan membawa manfaat yang lebih baik kepada masa depan. Ya. YB awal tadi ada menyebut tentang media sosial. Hmm. Adakah dengan kecenderungan golongan muda kini taklah kepada media sosial membawa kepada kesukaran baru juga eh? New degree of uh, difficulties dalam menerangkan dasar kerajaan kepada mereka. Uh, saya perlu mengaku kita ini antara yang generasi yang <laughs> uh, mungkin ada generasi gap yeah. sebab so, media sosial ni dah pada dewasa kini kita tidak boleh lari daripada media sosial. Hmm. Kita mungkin kata kita tak suka TikTok, tak suka okay. Facebook, tak suka itu dan ini. Tapi sebenarnya, yang kita kena hakikatnya, kita tak boleh lari daripada media sosial yang mana bukan saja anak muda. Yeah. Kini orang ramai, orang tua pun berminat dengan, suka melihat media-media uh, sosial ini dengan sebab beritanya begitu pantas dan hmm. sebagainya. Yeah. Saya percaya kalau kerajaan tidak ambil inisiatif untuk Uh, memanfaatkan media sosial ni kita semua, bukan sahaja kerajaan wal walau uh, rakyat tempatan, semua uh, wakil rakyat perlu ambil Uh, inisiatif yang baik uh -huh. supaya mendekatkan diri kita dengan anak muda dan sebagainya uh -huh. semua rakyat dengan Malaysia ini sangat penting. Ya, Kita masih lagi bermain dengan angka YB. Kurang hmm. 3 tahun lebih kurang kita akan hmm. berdepan dengan pilihan raya umum ke-16. Yeah. Jadi apakah KPI yang ditetapkan oleh YB sendiri di kawasan paling YB yang telah tercapai dan apa pula uh, kejayaan terbesar YB sejak uh, pilihan raya umum lalu kepada kawasan parlimen Ah ha, ini adalah satu soalan uh -huh. yang sangat menarik sebab yeah. apa de yang mana antara kita nampak tadi yang nyatakan uh -huh. apabila saya tanding 215,000 pengundi uh -huh. kini sudah hampir 270,000 pengundi uh -huh. satu kawasan yang begitu padat sekali dan kita ada masalah-masalah apabila walaupun kita telah uh, membangkitkan isu-isu seperti infra yang telah saya nyatakan tadi yeah. tapi saya percaya dengan bantuan-bantuan dan peruntukan yang sedia ada memang banyak sekolah antara sebagai keutamaan dahulu ya sekolah agama rakyat sekolah semua aliran dan sebagainya memang infra-infra melalui peruntukan yang sedia ada telah saya terdapat mendekati mereka begitu juga dengan rumah ibadat khasnya surau dan mazid semua mm -hmm. dapat kita kalau sebelum itu memang sukar untuk saya mendekati yeah. ya memang ada narrative politik yang mana sangat tebal dengan kaum dan agama. Mm -hmm. Tapi di Kelang kini saya nampak dengan ada kerajaan perpaduan ini dapatlah kami membina satu uh, kukuhan yang mana saya rasa yang paling penting adalah saya dapat membawa semua uh, kaum dan sebagainya semua rakyat bersama dengan uh, wakil rakyat sebagai ahli parlimen Kelang itu adalah antara kejayaan paling besar bagi mm -hmm. saya. Dan juga merapatkan diri dan sebagainya bantuan-bantuan untuk sekolah Uh, fighting for uh, Infra the world yeah. uh, Banyak juga jalan yang Telah terpina dengan suara-suara Kita banyak juga program-program Yang mengambil mitigasi untuk banjir Juga pina apa yang saya Suarakan tadi adalah antara yang Masih kami menunggu yang masih lagi Perlu dilakukan begitu juga dengan Hospital baru yang sedang dibina di Kapak Adalah antara suara terawal pada Tahun 2023 pada Awal-awal lagi saya suara kini Sedang dalam pembinaan IPD Kelang Utara sedang dalam pembinaan. Ini semua kalau tiada suara sebagai wakil rakyat tak akan terjadi. So yeah. saya perlu ucap terima kasih kepada kerajaan Madani mm -hmm. dalam perkara-perkara ini yang mana naratif rakyat masih lagi itu antara yang saya akan bawa uh, mungkin uh, masa saya ceramah nanti pada perkara begini. Mm -hmm. Tapi yang paling penting kestabilan politik. Mm -hmm. So di, seperti mana saya kata antara yang paling saya banggakanlah membawa rakyat bersama. Ya, baik itu yang penting. Dan itu pastinya sebahagian daripada impian YB juga. Dan kalau lebih khusus impian YB sebagai ahli parlimen dan juga saya suka soalan ini, moto kehidupan YB uh, tak kala berdepan dengan pelbagai cabaran dalam konteks politik Malaysia sekarang. Kita perlu sedar ya, yeah. seperti mana PMX ungkapan beliau sentiasa kata. Kita ni satu keluarga yang besar. Kita ada kepelbagaian. Patut kita raikan, bukan kita cari perbedaan, hmm. yang mana anak Melayu anak saya, anak India anak saya anak Cina anak saya, anak Sarawak hmm. anak Sabah anak saya dan sebagainya inilah naratif yang mana digunakan oleh yang amat Berhormat Perdana Menteri hmm. iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim saya sangat tertarik dengan reformasi dengan begitu, maka saya nampak kalau sebagai wakil rakyat, kalau kita tak gunakan pendekatan untuk membawa rakyat sebersama hmm. motor kita adalah, suara kita adalah untuk rakyat bukan untuk diri kita. Yeah. So maka biar kita suara yang kita membuat adalah untuk kebajikan dan kebahagiaan rakyat itu sendiri. Yeah. Dan maka saya rasa itulah moto utama saya mm -hmm. membawa bersama, membangun bersama. Ya, yeah. baik. Dan rutin Hairan Wabi sebagai, sebagai ahli parlimen di sana. Um, sebab kawasannya padat. Jadi bagaimana rutinnya? Ah, yang biasa. Dia <laughs> okay, pagi-pagi saya mesti bersarapan dengan kawasan penduduk. Okay. Yang mana ada particularly ada beberapa hmm. shop yang mana saya kena pergi hmm. kopitiam-kopitiam kopi dan sebagainya. Ada yang kedai Melayu, hmm. ada yang kedai Cina, ada India dan sebagainya. Congkok adalah antara, kopitiam Congkok adalah antara hmm. yang terpopular di Kelang yang hmm. mana kita nampak begitu ramai akan terkumpul dengan kepelbagaian semua kaum. Hmm. Yang mana kita kumpul, itu adalah antara breakfast mula. Hmm. Yeah so kita akan jumpa dan ber, kita bergerak ke pejabat dan sebagainya jumpa dengan rakyat sebab saya my office open mm -hmm. sebenarnya lima hari dalam seminggu ya mm -hmm. eh, kita uh, buka so kita akan jumpa juga so masa tu lunch pun memang ada rutin mm -hmm. dia sebagainya dan mm -hmm. sehingga dan sebagainya dan ada juga program-program akan disusun atur untuk saya mendekati dengan kepergapelepaan rakyat so kita nampak kelang ada perlu difahami kita ada hampir 30% kaum Melayu, ya. kita ada hampir 20% kaum India, ada 50% kaum Cina. Hmm. Dan semua orang ada kepelbagaian dan keperluan masing-masing. Hmm. Aa, daripada border Meru sampailah Pulau Indah. Okay. Satu kawasan yang sangat besar dan padat. Dan maka rutin hari-hari ini sebenarnya eh berbeza setiap hari. hmm. Sebab kita perlu berjumpa dengan begitu ramai. Orang. Hmm, baik. Dan kalau kami pergi ke Kelang, mana tempat lokasi yang Pak akan sarankan untuk kami pergi sana pada. Tapi tadi gua Oh, saya akan sarankan <laughs> antara Kopitiam, yeah. uh, Congkok adalah congkok, antara yang yeah. perlu Dilawati Okay. Yang mana ia adalah satu uh, kedai yang mana boleh nampak begitu ramai mm -hmm. orang Melayu, Cina, India akan berkumpul di situ. Mm -hmm. Kita juga ada lagi satu congkak eh uh, satu lagi ada beberapa restoran bersama. Mm -hmm. uh, ada juga kalau kita saya tak nak uh, rujuk kepada beberapa yang mana kas ni India or Chinese atau Malay but multiracially kita ada beberapa restoran utama di kawasan Kelang, memang begitu popular. Mm -hmm. Kita perlu ingat Istana Kota Lamsa sendiri dalam kawasan Kelang yang mana ya. patut kita ada lihat. Dan kita ada Little India, kita hmm. ada uh, Pandamaran, uh, begitu banyak uh, shops yang mana untuk penarikan utama bagi kaum uh, Tiang Hua. Hmm. Kita ada kawasan seperti Pulau Indah yang perlu dilawati juga. Hmm. Kita ada kawasan yang mana ada bot-bot uh, peranginan kita boleh pergi lawat dan hmm. sebagainya. Hmm. Kita ada memang kepelbagaian sangat tinggi. Mm -hmm. Perlu sekali lagi Yang nak nyatakan, mm -hmm. Kelang ni ada banyak kampung tradisi Melayu juga. Ramai okay. tak faham eh? Mm -hmm. Kita ada dua kampung orang asli juga ada di dalam Kelab. Wow. Okay. yang diwartakan. So maka kelang kepelbagai dan kelang itu sangat unik sekali. Okey dan harus kita pergi dan yeah. harus kita singgah. Nanti yeah. kita akan cari YB Agam Matra Peraman bersama kita pada waktu ini ahli parlimen kelang. Kalau kami ke sana, kami akan hubungi YB. Mungkin okay, kita boleh bawa jalan-jalan pergi -jalan sana tengok kawasan YB. Boleh, boleh boleh. boleh. Okey eh? okay, baik, terima kasih YB dapat bersama kami dalam 15 minit bersama YB. Ini saja masa kita ada YB. Oh, terima kasih. Ah, terima kasih banyak. Kita jumpa lagi. Sama-sama. Okey, sekian saja 15 minit bersama YB. Kita jumpa lagi.